Mulia Tuhan, Shalom, selamat datang ke saluran Rhapsody Reality. Renungan pada hari ini oleh Pastor Chris Oyakilome bertajuk Kebijaksanaan yang lebih hebat. Haleluya. Firman Tuhan pada hari ini dipetik daripada 1 Raja-Raja 4 ayat 29 hingga 31. Dia berfirman, dan Allah memberikan kepada Salomo hikmat dan pengertian yang amat besar, serta akal yang luas seperti dataran pasir di tepi laut, sehingga hikmat Salomo melebihi hikmat segala Bani Timur dan melebihi segala hikmat orang Mesir. Dia lebih bijaksana daripada semua orang. Haleluya. Saudara-saudari, pada suatu hari Tuhan telah bercakap dengan saya dan Dia memberitahu saya betapa jauh lebih besar dan jauh lebih hebat kebijaksanaan yang kita miliki di dalam Kristus berbanding dengan kebijaksanaan yang dimiliki oleh Salomo. Haleluya. Saya terkejut dan berkata, Tuhan, Salomo adalah orang yang paling bijak yang pernah hidup. Kemudian Tuhan menjawab, ya, tetapi kebijaksanaanmu adalah kebijaksanaanku. Haleluya. Karena Kristus telah dijadikan hikmat bagi kita. Mulia Tuhan. Dia berfirman dalam 1 Korintus 1 ayat 24 dan 30. Namun bagi mereka yang dipanggil, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, Kristus adalah kuasa Allah dan hikmat Allah. Tetapi oleh Dia, kamu berada dalam Kristus Yesus yang oleh Allah telah membuat Kristus Yesus menjadi hikmat bagi kita. Dia membenarkan dan menguduskan dan menebus kita. Haleluya. Dia kemudian mengarahkan saya membaca ayat-ayat Injil ini untuk melihat perkara yang dibicarakan oleh Salomo. Dalam 1 Raja-Raja 4 ayat 32 hingga 33 dia berkata, dia menggubah 3.000 amsal dan nyanyiannya ada 1.005. Dia bersajak tentang pohon-pohonan dari pohon aras yang ada di Lebanon sampai kepada hisop yang tumbuh pada dinding batu. Dia berbicara juga tentang haiwan dan burung-burung dan binatang melata serta ikan-ikan. Saudara-saudari, Salomo bercakap tentang pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan, binatang dan sebagainya, dan dia lebih bijak daripada semua orang. Tuhan menunjukkan kepada saya bahwa dalam Kristus kita bercakap tentang perkara yang lebih tinggi daripada apa yang Salomo tahu. Kita membicarakan rahasia yang membingungkan orang. Haleluya. Dalam 1 Korintus 2 ayat 7 dia berfirman, tetapi yang kami beritakan ialah hikmat Allah yang tersembunyi dan rahasia, yang sebelum dunia dijadikan telah disediakan oleh Allah bagi kemuliaan kita. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, kita bercakap tentang perkara-perkara yang lebih tinggi dari alam roh dan kerajaan Tuhan. Haleluya. Salah satu cara kita membawa hikmat yang tersembunyi ke dalam dunia ini adalah melalui roh, yaitu ketika kita bercakap dalam bahasa roh. Alkitab berkata dalam 1 Korintus 14 ayat 2, siapa yang berkata-kata dalam bahasa roh tidak berkata-kata kepada manusia, tetapi kepada Allah, sebab tidak ada seorang pun yang mengerti bahasanya, tetapi dalam roh dia mengatakan hal-hal rahasia. Haleluya. Melalui Roh Kudus kita membicarakan hal-hal rahasia. Kemudian dengan kurniaan tafsiran kita dapat mengetahui apa hal-hal rahasia itu. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, apabila kamu berdoa dalam bahasa roh dan tafsiran mulai datang kepada kamu, kadang-kadang kamu akan mendapati bahwa kamu mengucapkan suatu ayat suci atau penjelasan mengenai sesuatu di dalam roh atau daripada firman. Hal-hal ini adalah rahasia. Lain kali, apabila kamu berdoa di dalam roh
berjaga-jagalah di dalam rohmu, kerana kebijaksanaan bercakap melalui kamu. Jika kamu terus berdoa, tafsiran akan datang kepada kamu dan kamu boleh meminta dan menerima kurniaan tafsiran bahasa roh. Haleluya. Marilah kita sama-sama membuat pengakuan ini. Kebijaksanaan, kebenaran, kasih, dan rahmat Tuhan sedang bekerja dalam diriku bahkan sekarang, yang menyebabkan aku mengetahui dan mempunyai pemahaman yang lebih mendalam dan lebih lengkap tentang hal-hal misteri dan rahsia kerajaan. Mata pengertianku diterangkan untuk memahami realiti dan kebenaran Injil. Haleluya. Saudara-saudari, untuk memahami renungan pada hari ini dengan lebih lanjut, Anda bolehlah merenungkan ayat-ayat Injil berikut. Efesus 1 ayat 8 hingga 9, Lukas 8 ayat 10, dan 1 Korintus 2 ayat 14. Mulia Tuhan. Terima kasih kerana telah meluangkan masa Anda untuk mempelajari renungan pada hari ini. Jumpa lagi pada hari yang lain. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.